Nah hari ini topik itu cukup menarik bersama yeah. dengan barisan tetamu-tetamu yang juga saya kira cukup menarik untuk kita bincangkan topik kita hari ini. Ya, yeah, hmm. kita nak perkenalkan setiap daripada mereka. Kita bermula dengan Dr. Nur Safatul Aznin A e. Raza, selaku pensyarah kanan Jabatan Psikologi Pendidikan dan Kaunseling, Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Apa khabar doktor sihat alhamdulillah terima kasih waktu-waktu bercuti pun hadir juga hmm. dan uh, sahabat selebriti hmm. kita juga seorang uh, usanita oh, wan wah wan charmila wan Muhammad. terima kasih bersama kita pada hari ini Sama -sama. dan juga ha hari ini <laughs> lama kita bersama kita uh, terima kasih bersama kita pada hari ini yep. azhar sulaiman yang akan Jep. juga membincangkan topik yang saya kira memang cukup menarik sebenarnya ya yeah, ini pandangan orang-orang hmm. yang berpengalaman tapi sebelum tu sebelum kita nak teruskan nak diskusi kita kita nak kongsikan juga antara pandangan orang ramai Sumai berkenaan dengan topik yang kita bawakan hari ini. Kalau boleh kita jangan membuka air kita sendiri eh? Bukan apa, bukan kita maki seseorang tu Atau lepaskan amarah kita dekat sosial media itu Sebenarnya boleh nampak kita macam ada orang akan backup kita Bila kita tengok dia sosial media Dia ibarat bukanlah menulis, menaipkan perkataan Jadi kat situ perkataan itu bukan keluar daripada kata-kata tau -kata bukan daripada mulut jadi daripada hati jadi bahaya persepsi orang kat kita tu akan automatically berubah bagi saya kalau nak marah ni tak payah nak post-post apa status sebagai kita tak perlu besar-besarkan lah Just cakap setakat depan-depan slotok baik-baik ok bagi pendapat saya orang sekarang memang banyak menggunakan social media untuk menyampaikan perasaan amarah mereka atau nak rant untuk saya saya lebih suka untuk hanya menggunakan social media sebagai uh, tempat untuk saya menunjukkan benda-benda uh, yang saya nak share. Uh, kalau saya marah, saya lebih suka untuk menenangkan diri secara offline, bukannya di, sos di social media. Bagi saya, social media sepatutnya adalah medium di mana uh, setiap orang menyebarkan benda-benda positif. Pendapat saya adalah sepatutnya benda itu tak terjadi lah sebab apa? Apa yang kita nyatakan, apa yang kita lakukan, orang semua akan pandang. Bila you masukkan dalam media sosial, orang akan baca dan orang akan fikir, "Eh, kau kenapa kau buat macam ni? Kenapa kau perlu cakap dengan orang?" Itu adalah uh, tingkah laku yang negatif. Orang akan fikir, "Oh, dia ni banyak sangat negatif." Saya boleh setuju dengan saya yang setuju terakhir juga. dan juga semua lah sebenarnya hmm. kan berkenaan topik kita. Okey, ini daripada uh, Fatin juga. Saya pilih sebab dia Fatin uh, Neha namanya. Saya pernah kena melepas amarah dekat status WhatsApp tanpa sedar ada pihak lain ambil kesempatan menyebar status dekat pihak lain. Uh, pihak lain, saya sehingga menimbulkan salah faham. Sedangkan amarah saya tiada kaitan dengan mereka. Bahaya. Ah, dia dia hantar ke orang lain. Orang lain terasa. Orang lain yang mungkin ah, terkesan. Namp nampak tak? Hmm. Dekat situ berlakunya salah faham. Berpunca Betul. daripada luhan amarah di media sosial yang tidak jelas dan hmm. menimbulkan lagi masalah-masalah yang lain. Okey, yang ini saya nak uh, buka soalan terlebih dahulu sama dengan Dr. Nur Safatul. Okey. Baik, kalau kita lihat perbincangan kita pada hari ini, sebenarnya kalau kita lihat media sosial mm -hmm. ini sesuatu yang seharusnya memberi manfaat. Betul. Seharusnya memberi satu impak yang positif kepada masyarakat dan kehidupan kita. Betul. Tapi bagaimana melihat dan merujuk kepada budaya yang kita bincangkan ini mm -hmm. uh, memberi impak ataupun daripada pandangan sudut doktor sendiri? Okey, terima kasih. a uh, faren di atas di atas uh, soalan itu tadi eh. Ya. Menarik. Uh, Sebenarnya, kalau kita tengok tadi contoh yang diberikan oleh Fatin tadi, hmm. okay? uh, satu situasi di mana... Uh, individu yang apa uh, kita kata me, me, melimpiaskan kemarahan hmm. di dalam uh, status sebenarnya. Dan uh, status ini telah di mungkin screenshot ataupun mungkin di uh, salah erti dan disebar luas dan menimbulkan kemarahan uh, orang demi perorangan yang lain. Dia akan menjadi lebih luas lagi konsepnya. Kita tengok media sosial sekarang ini sebenarnya wadah untuk menyatu padu kan. Hmm. Ataupun kita kamau dengan satu perbincangan, kita dapatkan satu diskusi, satu solution. Namun hmm. trend sekarang ini apabila kita mula uh, me, a menormalisasikan uh -uh. Okay, provokasi yang mencetus kadang-kadang kita tak ada niat pun kan untuk uh, uh, apa tu menimbulkan kemarahan sebab kita uh -uh. mungkin nak zahirkan rasa feeling kita, kita nak express you. feeling kita. Saya marahlah hari ini tapi sebenarnya apa yang kita tulis di media sosial itu memberi reaksi sebenarnya kepada individu yang membaca. Dan mereka ada respon yang tersendiri bagaimana mereka merasakan bahawa ada kaitan tak status ini kepada diri dia. Dan mungkin akan mencetuskan kepada provokasi diri sendiri malah memberi kesan kepada individu yang lebih luas, lah, rumput yang okay, lebih luas. Kalau cara menulis ataupun kadang-kadang di salah arti, sebab kalau cara kita bercakap dengan cara kita menulis pun, kadang-kadang macam mana orang nak tahu apa yang cuba kita sampaikan betul. dengan dengan mungkin tak ada intonasinya, tiada mm -hmm. reaksi visualnya, mm -hmm. betul tak? Betul eh? tu. Itu limitasi. Kalau kita menulis di dalam media sosial, dengan kita berkomunikasi secara terus terang kepada individu tersebut. Mungkin hmm. kita bila kita berkomunikasi contoh saya berkomunikasi dengan Fahrin Fahrin sebenarnya kan saya marah ah. dengan awe ah, ni. Tengok muka pun ah. dah tahu. Ah. Ekspresi muka saja yang <laughs> kita tahu saya tengah marah. Tetapi apabila berlaku limitasi eh di dalam di dalam kita melontarkan ekspresi kita, hmm. emosi kita di dalam media sosial tanpa yeah. punasi tanpa intonasi, tanpa mm. intonasi titik noktah dan sebagainya kan? yang akan menjerumuskan satu kita panggil salah faham okay. yang ini kita tak nak yang ini kita nak elakkan maka mm. kita baca saya marahlah begini okey kenapalah orang itu jadi begitu mm -hmm. tak yeah. ada orang orang baca kan baik kenapa dia jadi begitu ah ha, mungkin intonasinya lain baik. Ha. itu ha. itu mengenai nada dan juga intonasinya kan mungkin mm -hmm. Wan Syamila juga boleh kongsikan kalau kita melihat dalam industri um, media ataupun industri seni sekalipun tak boleh nak lari daripada teknologi itu memang kena. Kadang-kadang uh, macam macam faren konsikan. Nak ada kita lain, penyampaian kita lain tapi orang salah tafsir. Bagaimana pandangan Syamilah sekarang? Okey, pandangan saya pasal ni nak melepaskan marah ke apa, kalau uh, peribadinya saya memilih tidaklah. Berhati-hati sebab hmm. apa? Kadang-kadang macam doktor cakap tadilah. Mungkin kadang-kadang uh, kita boleh menipu je di sebalik skrin tu. Hmm. Kalau kita letak muka smiley pun tapi sebenarnya kita marah ataupun mm um, cantik tapi ha. mungkin sebenarnya um, cantik ke? Ah uh, mungkin macam tu. Uh, tapi saya nampak dekat sini ada beberapa situasi. Okay. Ada juga sebenarnya uh, orang tu kenapa dia post uh, dia tunjuk something atau dia dia bagi tahu pada orang yang dia marah kerana mm -hmm. uh, dia nak nampak kesan yang positif. Contoh tadi mm -hmm. dia keluar, bawa kereta, tiba-tiba dia nampak ada kat tepi jalan tu benda-benda yang tak betul. Pum, dia tulis laju-laju dia tag pada pihak-pihak tertentu. Viral. Lepas tu pihak tertentu tu pula ambil tindakan. So lepas tu uh, benda tu jadi uh, Uh, kebaikan mungkin uh, benda tu dah, dah dibaik pulih atau sebagainya so dia rasa ha lega tengok oh. kalau aku tak post kalau aku tak bagi tahu satu dunia benda okay. tak viral benda tu uh, takkan betul kan tengok dah betul uh, mungkin macam tu oh. uh, kan So dia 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 kata tapi lah hmm. orang Sharmila yeah, okay. <laughs> tak tapi saya kira sebenarnya sekarang kita bercakap cara cara mereka marah dengan Betul. bahasa dengan perbagai jadi apa pendapat tentang hmm. tu pula mungkin ada kesan yang baik tapi cara dia cara tu sebenarnya kalau saya saya cakap cara tu adalah salah cara tu kita kena berhati-hati atau tapi sebabkan dia punya pemikiran tu mungkin dia orang tengah marah selalu mesti akan tindakan dia ambil tu kurang tepat, kurang bijak. Bila dia menulis contoh signbot tu apalah tu manusia ni dengan ayat-ayat yang tak apa-apa, orang pula balas membalas dengan ayat yang tak apa-apa, dia jadi tak betul cara tu tak cantik. Mungkin media sosial tu tempat yang yang betul sebab di akhirnya tindakan ambil dan sebagainya ya. kan ah macam tu cuma pada saya tidak berapa cantik tapi mungkin ada Aha. Ah, beberapa ah, macam tadi tu ya. di akhirnya oh jadi betul lah mungkin kat situ betulnya boleh guna media sosial tu okay. macam tu. Okey. Ah ha, tadi menjurus kepada provokasi juga kadang-kadang. Okey, mami nampak muka mami macam serious ya. Ah Abazab. Yang nak fokuskan topiknya saya, agak serius kan saya ha, macam mana nak masuk kena dengar. Ah media sosial kadang-kadang kita tu tunggu-tunggu apa konten seterusnya. Memang kita tunggu. Maksudnya kat situ memang tak ada amarah. Bagaimana sebenarnya Abang Azam melihat uh, pendekatan yang digunakan oleh masyarakat kita sekarang? Okey, ah uh... Kita sekarang dah sedang melalui zaman letusan digital where uh, our best friend is no longer human but is phone. Hmm. Uh, phone ni menjadi kita terlalu bergantung kepada dia dan kita menjadi terlalu adiktif. Telefon inilah juga yang mendidik kita dan hmm. mendidik saya. I learn. I learn and I gain information from mm -hmm. it. Tetapi bila kita selalu bersendirian dengan phone ni, kadang-kadang apa yang kita baca, phone ni uh, dia mematangkan dan juga mendidik kita dan juga sometimes channel kita ke arah sesetengah arah. Mm -hmm. Jadi apa yang dibincangkan hari ini is just one off. Okay. Mm -hmm. okay, people using it to attack other people, to uh, luahkan kemarahan. Mungkin dia ada masalah peribadi dengan family dia, dia luahkan. Betul. Okey, kalau dia ada masalah kat tempat kerja diluahkan. Tetapi as time goes by, uh, saya melihatkan manusia masyarakat kita semakin welvers uh, dan juga faham bahawa implikasi kepada uh, sharing uh, orang kata doing your dirty laundry in publicly hmm. uh, kalau nak buat kat Damansara Perdana masuk coin itu, is okay orang nampak <laughs> you cuci laundry tetapi doing it in the media social where millions read about your dirty laundry semua tahu saiz pakaian anak dalam you mm -mm. suami you anak you so dia memberi implication bukan kepada diri you kepada semua yang terlibat Betul. dengan yang itu jadi We have to look at it in terms of undang-undang uh, dan juga agama kita. Boleh buat ke tak boleh Yang buat? Okay, saya nak katengah ni. Saya tak sapalah. Uh. Okey. Uh -huh. uh, tadi Azaz ada sebutkan tentang bagaimana dunia digital kemudian hmm. cara kita berhubung juga hmm. dah berubah. Yeah. Okay. Kami mengikuti, wanita okay. ni mengikuti asas plain mana. hari tu ada satu satu situasi ataupun uh -oh. di mana Azaz ni Uh, menegur ataupun berkongsi uh, satu mungkin luahan ataupun pendapat dengan hmm. anaknya melalui media media sosial. Yeah. Uh, jadi baga bagaimana adakah itu sememangnya pendekatan terkini ke ataupun okay. sebahagian daripada dia? Sebagai seorang pelakon dan juga entertainer. Jadi uh, kita terlibat dengan macam-macam naskah sepanjang hidup kita. Jadi sejak ada phone ni it's hmm. just not producing your personal video. Ah uh, jenis konten pula dah sebagai seorang uh -huh. pemain uh, one of the actor in the industry. So uh what do i do do i do dance or do i do sketch with hmm. my children or do i share a uh, sort of like a reality uh, kehidupan uh, saya di di belakang tabir hmm. jadi probably uh, audience netizen di luar sana dia ada choice some people suka tengok uh, artis di menari some people nak tahu pasal latar belakang ataupun family dia hmm. jadi uh, apa yang dipaparkan tu haruslah bertanggungjawab you know uh, yang salah tetap salah yang betul tetap betul jadi sebagai seorang pengguna media sosial yang tegar of course lah uh, saya juga uh, terkesan dengan mungkin uh, dengan kecaman dengan hmm. teguran hmm. yang mungkin uh, ianya terlalu kasar tetapi saya tidak uh, menolaknya 100% kerana intipatinya tetap betul mungkin caranya kasar mengguris perasaan saya tetapi harus diterima juga Isinya tu betul. And again, um bila kita uh, membuat serangan ataupun menyatakan hmm. sesuatu yang very provocative atau something yang hurtful, hmm. kita pun dah baca dekat banyak berita yang ada orang tu sampai cari siapa yang post tu pergi pukul semua sampai jadi satu pergaduhan. Hmm. Jadi saya mengharapkanlah in the future mungkin uh, penggunaan media sosial ni siapa yang post tu kita tahu siapa yang yang post tu dia tak ada lagi uh, berselindung fake account, ke? Fake account. Ah, jadi ah. dia jadi yeah, macam okay. pengguna telefon semuanya berdaftar. jadi sekiranya kita boleh Uh, ...hasilkan sistem yang sebegini, mm -hmm. jadi masyarakat kita akan berkurang bertelagah. Terkawal. Terkawal. Jadi, mm. tak ada sesiapa yang uh, ramai sangat baling batu sorok uh -uh. tangan. Mm -hmm. Baling batu sorok tangan. What kind of society are we having right now? Mm -hmm. Jadi, kita must have some control so that everybody will be accountable... ...to whatever that they say. Betul. Taklah semena-menangnya menjadikan media sosial pelepas amarah. Betul. Ah kami buat isyarat tangan. Mm. Yes. Ah Gunakanlah okay. ke arah positif. Betul, yes. betul. Yes, setuju. Dan uh, ini kalau boleh kita kongsikan daripada Iman Hafiz. Ha, saya lebih suka luahkan kemarahan dengan menulisnya dalam diary. Ha, ah kadang-kadang hmm. jadikan puisi dengan kata-kata indah yang tersembunyi, malah mengadu dengan Allah lagi lebih tenang. Itulah saya ini cara dia. Betul. Tetapi berbeza dengan keadaan kita sekarang ini kadang-kadang kalau meluahkan lebih selesa kalau nak bagi semua orang tahu. Kalau dulu kita ada album sekarang ni Instagram jadi album. Betul. Bagaimana doktor melihat keadaan ni? Okey eh sebenarnya Fatin kalau kita nak lihat contoh eh salah satu daripada cara untuk kita menzahirkan ekspres kita punya perasaan ini salah satu daripada kita tengok tengok pasal amarah ah, kan. Marah ni di satu tenaga ya eh, energy ada individu yang dia menyalurkan rasa marah, rasa dia punya feeling whatever lah, rasa sedih, rasa terkilan dan sebagainya melalui penulisan macam tadi, mm -hmm. lukisan. Kalau sebelum-sebelum ini kita tengok dekat dinding-dinding kan -dinding, kalau kita lalu mm -hmm. dekat jalan-jalan kita nampak kan orang melukis orang tulis something mm. dekat wall kan expression. sekarang expression tersebut yang tu yang menyebabkan kita rasa sebenarnya kan dia boleh di apa transform ya, kepada satu benda yang ya. lebih menarik sebenarnya mm. kalau kita mm. boleh lakukan uh, apa tu saluran expression apa emosi itu ke arah lebih yang positif. Mm. Namun sekarang ada individu yang lebih meletakkan uh, platform media sosial ini satu benda yang boleh mereka express feeling dengan lebih cepat. Mm dan dia akan dapat respon sebagai contoh like ah, betul, yang dengan betul. lebih cepat kerana medium ini lebih responsif berbanding mereka mungkin menulis uh, nukilan yang mungkin diri-diri diri je dia tahu mm -mm. kan dari sini juga, individu mm -mm. yang suka melontarkan mungkin kemarahan apa-apa saja dengan kelantangan mungkin dia memerlukan validasi sosial okay. ah. di mana validasi sosial ni dia nampak like satu, dia akan suka mm. tambah lagi like, tambah lagi like dan dia akan rasa, yes, I'm right saya betul. Dan sebenarnya fenomena ini atau gejala ini kita dah normalisasikan perkara dan itu akan uh, kita panggil meningkatkan kadar amarah sebenarnya bukan pada kita saja. Okay. Kita akan transform kepada individu lain yang kita rasa yes dia klik like itu sebenarnya mungkin dia rasa marah juga. So mm hmm. dia, klik, dia like, like. Okey macam kita katakan uh, aku ada type kalau aku like aku like kalau tak aku, aku swipe. swipe. Mm -hmm. Ada juga kalau aku like aku like mm -hmm. kalau tak aku block. Ah. Ha. ha. Ah. Ah. So ada ente sebut dah kamu oh block pula. Tambah lagi timbul atau isu kemarahan yang lain. Okay. Kan dan digunakan media sosial. Dan sebenarnya saya kata validasi sosial ini juga merupakan satu budaya kenapa individu lebih suka menzahirkan rasa kemarahan dalam sosial kerana mereka ada sokongan okay. kan dorongan itu yang menyebabkan mereka, mereka mungkin akan terdorong mm -hmm. uh, melebar luaskan lagi rasa marah itu okay. menggunakan platform sebenarnya platform ini baik bagus mm. cuma kalau ada manipulasi okay. uh, dan dimunasi oleh rasa yang begitu tambahan pula macam contoh Encik Azhar katakan tadi kan mm. bila pakai account fake anda ha. ada kebebasan untuk bercerita apa sahaja tanpa diketahui oleh orang. Anda bebas menggunakan jari jemari anda yeah. ya untuk melontarkan apa sahaja yang anda suka, apa sahaja anda yang anda tak suka, yang anda benci, malah menuju kepada subjek atau objek yang menjadi pencetus kepada perasaan marah. Okay. Okay. Antara menarik kata kunci tadi adalah yeah. social validation. Kerana uh -huh. ia memujukkan uh, kita, kadang-kadang yang paling baik kita, kita tak sedar. Adakan, ada kan jadi attention seeker, mm -hmm. narsistik dan sebagainya. Mm -hmm. Ini sebenarnya yang media Cata. sosial ni boleh menjadikan seseorang itu tidak sedar mengenai dirinya sendiri. Yeah. Hmm. Dan uh, kita nak panjang lagi kita nak uh, perbincangan kita. Tapi sementara itu Farin, kita mm -hmm. nak kongsikan uh, TikTok berkenaan dengan topik kita hari ini. Saksikan. now make a i know he don't like it when i talk back my but i like it when talk elakkan buat posting di media sosial bila kita dalam keadaan beremosi bila kita dalam emosi marah kecewa ataupun terlalu sedih elakkan meluahkan perasaan di media sosial ini adalah untuk mengelakkan kita menyesal di kemudian hari ambil masa untuk bertenang dan berfikir rasional jangan buka ai orang malah ai kita sendiri Nampak ada yang marah, ada yang tenang kan uh, orang kata pandangan masing-masing lah. Okey kita nak teruskan, kita nak tanyakan kepada Wan Syamila. Kalau kita melihat apa yang dikatakan oleh doktor tadi, ada terselitnya unsur-unsur um, yang mana kita bagus bersikap keterbukaan tetapi dia menjerumus kepada attention seeker. Uh, jadi ini dah merebak dan membiak jadi satu penyakit dalam masyarakat kita sekarang ini yang mana kadang-kadang marah suami pun dalam media sosial, social uh, nak sebut. <laughs> Kalau apa dalam dalam kata dalam rumah tu sendiri dah dibawa ke uh, platform media sosial ni pandangan Syamila sendiri okey betul lah bila doktor cakap tadi memang saya fikir uh, benda ni uh, sangat-sangatlah sebab saya rasa bila saya tengok uh, sesuatu posting ni saya akan rasa macam perlu ke kadang-kadang isu ni dibawa di, dibincangkan di hadapan ramai perlu ke masalah masalah dalaman di dibuka luas-luas macam abang Azza tadi cakap habis semua pakaian dalam itu ini saiz apa sesuatu, semua, semua tunjuk ke orang mm -hmm. perlu ke tapi itulah dia kategori attention seeker dia suka macam doktor kata like satu dia happy orang tu komen oh bagus lagi pula orang sokong dia orang sokong dia ho oh, dia post lagi esok eh, dia post lagi sudah kan bila kita yeah. tengok macam ada tak menata. betul ya? Ha, betul, ha, betul betul, betul meluah <laughs> perasaan. Ah ha, ni luar biasa ada. Macam tak, baca tak. tapi sendiri yang malu tapi tak ada kaitan. Ya pernah kita. pernah uh, pernah bila tengok tu alamak dia akan kadang-kadang dia akan mengaitkan diri sendiri. Mm -hmm. Kalau bukan diri orang tu pun kita semua ni pun sama juga sebab kita hidup kita uh, uh, pulang balik pun benda tu kehidupan kan yeah. kehidupan kita pun ada pernah lalui atau kita lalui benda tu atau esok-esok mungkin uh, kita akan lalui ke apa kan. Mm -hmm. Jadi benda tu secara normal yang kita semua tahulah macam oh dia akan jadi begini, oh dia tak boleh begitu, oh dia perlu begini. Tapi tak perlu semua. Tu saya cakap tadi media sosial ni dia bagus, platform ni bagus tapi gunakan uh, post tunjuk mm -hmm. apa yang seharusnya. Uh, nak marah, nak apa dia macam ni. Ma mungkin masa dia post tu dia fikir, okey aku post sebab ha. orang tengah orang tengah uh, uh, suka aku punya posting yang begini ni. Hmm. Uh, orang kalau tahu aku tengah marah macam-macam ni, oh lagi tambah, lagi tambah, tam, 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 tambah, tambah. Uh, tapi sebenarnya kesan dia tu tak elok. Macam doktor cakap tadi, hmm. uh, dia post satu dia marah seorang kejap lagi dia marah ke orang lain, kejap lagi orang lain yang sedang marah dengan topik tu orang pun suka oh betul begini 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 Berbalas tu satu komen ah lepas tu komen sebenarnya. tu pula Begitu. macam ya Allah apa ni dia suka ke benda ni dia jadi lebih buruk orang lain tambah lagi jadi keburukan jadi keburukan syah. Ha? benda yang buruk Ramai orang sokong. Ya. Esok post lagi. Lah, tak habis lagi. Ada lagi. Ah, hmm. uh, tu saya rasa ini attention seeker. Dia suka. Dia suka hmm. mari tengok uh, apa posting aku. Ah, uh, dia pergi kat sana pun ada. Lepas tu orang repost, orang repost. Itu uh, kepuasan dia muncul. Ah, itu kepuasan dia. Dia tak. suka. Hmm. Itu tak apa lagi. Ah, hmm. uh, macam dia, dia, dia dah, dah upload tengah marah, hmm. menyesal jilid oh. balik tapi orang dah screenshot Dan dah yes. ha. orang ha. dah jadikan isu ha. Ha. awan amnesia kemudian hmm. dah tak guna dah sebenarnya hmm. Okey, okay. untuk Azaz bila kita mendengar cerita daripada Wan Syamila sendiri lah kalau kita lihat kita dulu secara konvensionalnya konservatifnya kita mm -hmm. percaya pada interpersonal communication yeah. berdepan bercakap yes. sekarang dah kurang profesionalnya mm. sekarang dah boleh main sindi-sindi yep. khususnya katalah kata kita nak marahkan orang lain cara kita menulis tapi membuatkan semua orang tertanya-tanya yeah. membuatkan semua orang menjadi berkelahi dan sebagainya jadi untuk menambah daripada pendapat Wan Shamsul sendiri dan juga tentang hmm. komunikasi sekarang ni okay. bagaimana dapat like it or not we live in the uh, dua alam satu alam fizikal dan satu lagi alam maya ai uh, tak tahulah pasal semua orang yang telah menonton atau semua yang ada di sini sebelum kita tidur what do we think about adakah kita baca surah tertentu ataupun kita fikir what will be our next posting apakah posting tadi yang telah menghantui kita bila bangun tidur Oh, aku th I think I want to post about something. So because we are so attached to our handphone dan juga internet dengan media sosial ni, jadi kita jadi seorang yang uh, addiktif. Mengapa kita addiktif? Seperti yang doktor cakap tadi likes, komen, tu semua itu boleh dilihat sebagai media sosial currency. It's a currency. Kita we get we get an an excited attention. and followers oh. kan. Dia stimulate kita to go further. Whether we want to go towards to show something yang mm -hmm. yang kita marah orang. Kadang-kadang tu aneh bila seseorang yang ber, bersuara kasar, menghamburkan kata-kata kesat di belakang tu kita tengok sampai 100 like. Mm -hmm. Rupanya masyarakat kita tak boleh deny the fact dak masyarakat kita ni berbelah-bagi ada yang bersikap begini, bersikap begitu yeah. yang bersetuju dengan cara memarahi seseorang dengan memaki hamun tu kita tengok bukan dia seorang saja yang meluahkan tu. Rupanya ada 100 orang like. Maksudnya bersetuju dengan cara sedemikian. Mm. Mm. Jadi um Sebagai pemain media sosial yang dah lama lah kan. So, saya dah makin lama dah makin uh, matang juga dan mempelajarinya. Baru-baru hmm. ni saya uh, membuka akaun TikTok. Hmm. Jadi, hmm. tak pernah lagi tengok uh, budaya TikTok, uh, ni. Budaya TikTok oh. ni kan. Saya ingat nak larilah daripada budaya menari. Tunjukkan sketsa dan juga sedikit klip uh, realiti hmm. kehidupan saya. Dapat 1.7 million likes. So, saya tak pernah dapat macam tu dekat Facebook dengan IG. Hmm. Jadi, dia encourage me to to produce more video ha. yang probably uh, kalau saya uh, konsep saya saya nak buat orang senyum dan ketawa <tuh>. kerana pada saya oh, I boleh buat orang senyum ketawa that I I will be seen differently and I dapat pahala. So probably dia akan meredakan sebarang kemarahan orang dan hmm. you know it will help the society hmm. to heal the society. That is my small contribution lah. But unfortunately account TikTok saya dah kena ban permanently. Ha? <laughs> dah kena ban pula sebab saya terlalu kreatif. buat sketsa. <laughs> terlalu. <laughs> terlalu kreatif. <laughs> Tapi <laughs> kan tadi Azan kata apa yang buat orang tibur itu Itu 1.7 million. Kita okay. ada 2 plus million Uh, ada host-host kami ketawa hey, hey. tapi tak ada suara tak keluar. <laughs> yang itu boleh tengok TikTok dah <laughs> TV3. <WHITV3>. Ah <laughs> okay, okay. itu uh, a tu tak payah fikir. Dia gelak saja. Dia dapat 2 juta. <laughs> ah oh. Okey tak apa kita gurau, -gurau. tapi saya, mm -hmm. saya berminat juga nak tanya kepada doktor sebenarnya mm -hmm. kan kalau kita tahu um, media media sosial ni kan bukan senang kita nak buat kita nak fikir kita nak create account kita nak apa orang kata dengan teknikal ni kita nak kena fikir ada atau tidak kaitan dengan mereka yang uh, suka melepaskan amarah ni selain daripada seeker ni mereka adalah dalam keadaan Kesunyian, ah satu soalan yang menarik. Betin, mm. bila kita sebut pasal kesunyian dan londi ini kan ada sepi je sebenarnya, kan sebenarnya cara individu menzahirkan apa sahaja yang mereka uh, posting di dalam media sosial khususnya adalah cara sebenarnya mereka manifest perasaan mereka dan mungkin boleh dilihat daripada kedekatan ataupun attachment yang hmm. mereka hadapi. Kadang-kadang individu dia nak menzahirkan rasa kesunyian dia dengan posting something yang alangkah indahnya contohlah kan hmm. jika begini begini something dan dia nak menyampaikan kepada individu di luar sana, apa yang sedang dia alami mm -hmm. dan hadapi dengan tujuan sebenarnya, mendapat tadi saya kata tadi, oh. validation tadi. Orang validation. kata sedihnya dan mungkin dia mengharapkan pada at the moment tersebut, individu itu akan dapat satu solusi bagaimana nak menghilangkan kesunyian, uh -huh. rasa sunyi, saya pun merasa perasaan yang sama dan sebagainya. Saya mm. Farin dengan uh, Fatin, uh, sebenarnya Malaysia eh, mm. kalau ikutkan uh, statistik negara yang ke-6 antara 10 negara yang paling banyak media sosial penggunaan media oh sosial. Ha. Ah. Saya ingat paling sunyi. Ha, saya bukan? tak payah kalau Malaysia paling sunyi. Paling okay. membawang ada. Saya oh, tak tahu. Saya nak tambah, saya nak tambah eh. ya. Pasal kesorangan, loneliness. Zaman dulu kalau di duduk dalam bilik, apa keburukan yang akan berlaku pada dia? Nothing bad will happen to him kan? Kalau dia duduk <Tak> dalam bilik dia. dekat kampung mm -mm. yang terpencil sekali sekalipun. Apa keburukan yang akan berlaku pada dia? Nothing bad will happen. Now dia duduk dalam bilik, the next thing you know, polis datang ketuk pintu just because dia punya posting is something ah. you could get into trouble just by being yourself. Alo. Jadi <laughs> dulu <laughs> sampai ada media sosial fikiran kita di dihasuti oleh elemen-elemen tertentu. Sekarang dah ada ni elemen tertentu. Ha tengok tu tengok tu korrespond correspond. Okey Corin, okey Corin. <laughs> oh ada ada lah ah, so yang jauh yeah. yeah. ni So, ha. jadi it makes it really dangerous for a person being by themselves with the phone kena mm -hmm. pula kalau jiwa tu kacau mm -hmm. jadi when you are not in the uh, right mental state apa ni right state mental health mm -hmm. dia akan jadi berbahaya kepada you mm -hmm. then you mungkin cause trouble to other people because right. your mental state tak stable mm -hmm. jadi dia juga mempengaruhi jugalah mental state seseorang kesihatan tu ini juga Uh, media sosial juga akan you know, the, dan konten uh, internet lah, mm -hmm. akan okay. mempengaruhi kesihatan yeah. mental. Okey, okay. sekarang yeah. saya tak nak terlepas tanyakan tentang soalan ini. Okey, pengguna media sosial, kita tak boleh nak elak. Media sosial, mm. nama pun sosial. Cara mm. kita berhubung. Yeah. Okey, kalau kita dengan orang luar, orang tidak, dengan kawan-kawan, kita faham mm. lagi. Tapi, lebih kronik kalau benda ni melibatkan ahli keluarga, mm. yeah. pekerjaan, adik-beradik, anak-beranak sendiri. Tentang setiap apa, sedangkan, kalau dulu orang kata, jaga air rumah tangga, jaga mm. air keluarga. Tapi, yeah. kini ada individu-individu, pasangan Pasangan suami isteri meluahkan nak menyindir nyindir di media sosial sehingga menyebabkan bercerai-berai, berantakan keluarga tu. Jadi mungkin siapa nak Saya ah, lah, saya saya. Oh, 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 oh semua, oh, semua oh, boleh semua tak jawab. Okey. Boleh. Okey, okey, saya sikitlah eh. Pada saya macam ni, apa sekalipun isu, apa sekalipun rumah tangga ke keluarga ke apa ke, pucuk pangkal dia diri sendiri ke okay, diri sendiri diri kita ni kalau diri kita kita boleh control kita boleh fikir sewajah-wajahnya kita semua waras kan dalam akak fik fikiran waras kita tahu apa yang baik apa yang buruk okay kalau kata kita boleh berfikir insyaallah kita boleh guide uh, family kita jangan buat jangan buat insyaallah okey. sebab mm. sekarang ni kita mm. mau fokus pada benda-benda yang negatif tu kan uh, jadi kita buang jauh-jauh So, diri kita sendiri kita kena control kita kena jaga keluarga kita kawan-kawan baik kita kawan-kawan rapat supaya so, kita sayang orang-orang mm. rapat kita jangan buat jangan tak payah kenapa post delete ataupun kenapa kita dah ajar benda tu dari awal no benda ni tak bagus benda ni jangan guna media sosial boleh tapi apa ajar tunjukkan benda-benda yang bermanfaat hmm. saya nak tambah sedikit berkenaan eh? kan. dengan ha. okey bila saya tengok uh, uh katakan tentang uh, mungkin individu ni dia nak dapatkan satu solusi sebenarnya bila bila mungkin dia merasakan bahawa media uh, sosial ini merupakan platform dia nak minta pandangan kepada orang, saya nak menyelesaikan satu masalah saya kan ahli keluarga saya begini, bagaimana saya nak menyelesaikan, kadang-kadang penggunaan itu kita kena, sebelum kita meletakkan posting ataupun sesuatu perkara kita kita tahu aim kita, apa tujuan kita untuk meletakkan posting tersebut sama ada kita nak mendapatkan satu solusi atau akhirnya memberi implikasi yang lebih besar dan seandainya juga apabila kita nak meletakkan ataupun meminta satu solusi, saya rasa banyak platform-platform yang lebih bersifat supportif. Yeah. Kita ada support group di dalam online platform yeah. Yang, yeah. yang mungkin kita boleh lontarkan soalan tersebut untuk Lepang dapat feedback. Ha, counselor. No, counselor. Kita, kita ada juga professional helper, betul Farin? Kita ada juga professional helper yang dapat membantu untuk memahami masalah itu dengan lebih baik. Yeah. Tanpa mewar-warkan kepada uh, individu yang sebenarnya hanya uh, mengeruhkan keadaan. Yang tak berkenaan, yang tak relevan yeah. pun nak beri pendapat. Betul. Dan nah. akhirnya, yeah. kan? betul dan mm. akhirnya akan membawa kesan kepada kita. Betul. Banyak kebenaran kesan kesan jangka panjang sebenarnya yang kita mm. lihat daripada sudut negatif. Bagaimana satu posting saja dia bersifat kekal eh digital. Yeah. Yeah. Dia mm. akan repost, repost. Mm. Nanti dua tiga tahun lagi dia akan kembali semula mm. dan Betul. dia akan boleh mencetuskan kembali emosi. Yeah. Ini antara mm. implikasinya. Uh, rumusan yang uh, baik saya kira daripada doktor tapi yeah. di penghujung mungkin ada uh, bahasa nak uh, serangkasnya uh, dan uh, sebagai kesimpulan rumusan uh, untuk topik uh, rumusannya kita ini. Rumusannya lah kan. Uh -huh. Every day uh, sebagai seorang Islam Menjaga aib itu adalah nombor satu. Setuju. Allah, mm -hmm. uh, you know, uh, takkan buka aib kita melainkan mm -hmm. kita sendiri yang buka aib kita. Mm -hmm. Jadi, uh, bukan tak bu aib itu perlu dijaga, tetapi sesuatu yang buruk itu tidak perlu didiamkan, perlu dilaporkan melalui saluran tertentu. Mm -hmm. Sekiranya kita ada masalah tertentu, mungkin kita buat rujuk di balai polis, di pejabat agama. Jadi. You know sebagai seorang Islam, at the, end of the day nak cakap banyak pun tak boleh. We have to go, we have to fall back to agama mm -hmm. yang mana melarang kita menghebahkan aib. Just not because uh, aib uh, pergaduhan antara suami isteri, aib mak bapa, anak-anak mm -hmm. dengan bapa. Yeah. Jadi saya pernah diserang kerana saya kata pentingkan aib, tapi orang kata kenapa pentingkan aib dan uh, benarkan kemungkaran berlaku? Bukan itu maksudnya. Yeah sebarang masalah yang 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 you hadapi rumah mm -hmm. tangga ke apa ke perlulah ditangani dengan uh, prosedur yang betul bukannya menghebahnya di media sosial mm -hmm. dan baru buat report mm -hmm. kita buat report mungkin at the end of the day people know well too bad lah kan mm hmm. jadi Uh, sebagai non-Muslim pula, at the end of the day, if you were to share all this dirty laundry publicly, mm -hmm. you gonna end up like Kim Kardashian dengan Kanye West bergaduh. You have people netizen side one side then one side itu sajalah idea mm -hmm. of the day tapi mm -hmm. sebagai orang Islam saya idea of the day kita perlu menjaga adab hemah kita dalam kita uh, berkongsi pendapat dan juga dalam kita memberi teguran kerana uh, bukan saja kita akan membaiki orang yang membaca tu kita sendiri pun akan dapat pahala mm -hmm. so right. be nice to everybody yeah. Yeah. be nice to everybody sesungguhnya beradab betul. dan siapalah kita sebenarnya untuk menghukum mm -hmm. orang lain melalui amarah kita di media sosial tu yeah, okay. yes. terima kasih kita nak ucapkan kepada Azhar Sulaiman, Wan Sharmila dan juga Dr. Nur Safatul Aznin Irazat. Terima kasih banyak-banyak ya. atas kongsian. Jangan yang... marah-marah. <laughs> ya. <laughs> tenang saja.